So ini adalah first contestant. Bergerak masuk tu. Tema persembahan nampak menarik dekat tempat orang kahwin. Normal lah kan? Tempat orang kahwin kan? Ada bunga manggar. Tapi dia macam waktu zaman-zaman. Zaman-zaman lama. Ada orang rewang semua kan? Macam budak-budak lah tahun ni. Connection ni macam tak berapa je. Macam biasa lah live kan. Okay, siapa kahwin tu? Pengantin sekali menyari. Ah, lari sikit. Memang pentas AJL memang antara yang sangat menarik bagi Usairi. The production sangat-sangat best. Semua orang pun terhibur kan? Tak suka. Siap. Okay. Mungkin lama dulu mungkin kalau wedding perkahwinan orang-orang menari kot kan, tapi sekarang ni tak macam tu pun. Ini bukan persembahan pertama kan, so yes, menarik. Boleh lah, tapi macam nak something yang lain sebenarnya, tapi tak tahu apa kekurangan. Ada something kekurangan lah macam tu. But kita tunggu proses seterusnya. Barang-barang kalau macam usai persembahan tadi tu, usah boleh bagi 8 per 10 lah. Agak menarik sebenarnya. Idea tu yang menarik sebenarnya.
Maaf lah, 8 km. Ceritanya padu, ke? Okay? Veteran memang power.